Hey guys, hari dalam episod Makan Apa, saya berada di Brunch Brasserie dekat TTDI. So, diorang famous for their fusion food. Diorang bukannya ada satu saja jenis makanan tapi macam-macam. Tapi hari ini yang kita mau highlightkan ialah Briyani yang famous. Cannot wait to try. So, if you guys want to know more, let's check it out. Guys, so first of all kita ada special guest host hari ini. Wawa. Sambal apa? No, it's my nickname. Nickname dia. Okay, sebenarnya dia dah berapa lama dah asyik paksa saya kan dia nak masuk dia teringin. Lepas tu I pun bosan lah asyik review seorang-seorang. Okay. So hari ni kita buat Wawa and I'm a foodie, okay? Yes, kita foodie. Nampak. Okay, so hari ni menu kita adalah ni dekat depan ni nasi Briyani and dia special sikit. Tadi kalau korang dah tengok kita dah potong ni semua kan. Gempak lah. Memang special sebab I first time tengok Briyani yang ada cover, which is crusted. Selalunya makan kat mama macam Briyani yang aku Briyani Johor ke Briyani anywhere else takkan ada crusted. Betul. So this is my first time. Very special. And then macam kita dapat potong-potong apa semua kan. Tadi yang ada tu gelombung kan. Gelombung. Ni yang flat punya. Ada different lah kan. Ada macam misteri macam tu. Nak buka ada apa dalam tu. Macam tu. Apa kita panggil surprise box. Surprise box. Yes. Yeah. Okay, so hari ni kita ada lamb shank Briyani. Lepas tu kita ada ayam, right? Yes. Chicken Briyani dan juga Udang Galah. Udang Galah. You pernah makan Udang Galah punya? Udang Galah tu pernah makan tapi tak pernah lagi makan dengan Briyani. Dan ada benda ni. Udang Galah Briyani. Mahalnya. But today I rasa I nak try, sangat-sangat nak try Udang Galah. Sebab macam fancy bunyi dia. Yes. Fancy gila bunyi dia. Tak pernah lagi orang buat nasi Briyani Udang Galah. So I nampak dia memang special lah You nak cuba cut tak? Okay. I nak satu kak. Tadi macam you yang cut. I nak try satu. Okay, potong bulat. So kita slowly buat bulatan. Dia macam pie kan? Macam betul lah macam pie kan? See? Weh. I nak tengok mana Udang Galah tu. Okay. Jarang makan mahal-mahal sis. Jarang bila makan Udang Galah tu masak dengan Briyani. Selalu masak masak tu daripada sana. Yes. Okay, you review. Wow. Sangat macam abah ya rupanya. Wow, tengok asap-asap tu. Kenapa you ada hari ni? Kalau tak ada seorang. Weh. Oh my god, besarnya. Powernya. Cuba tunjuk sikit. Buat swatch. Tangan dia nak terkeluar, tangan dia tak nak terkeluar pula. Tangan dia tak nak terkeluar. Besar weh. Tangan dia tak nak terkeluar. Tak apalah, janganlah paksa dia. Okay, so inilah kita punya Udang Galah untuk hari ni. Ni kita punya ayam kan? Jom makan dulu sis. Sekejap, okay. Kita potong. Ni dia punya ayam pula. Wow, you potong macam mana siut? Nampak tak teknik Wawa tadi? Wawa. Ada teknik pun sebenarnya. Potong je lah. Mendebarkan lah. Nak tengok ayam tu macam apa? Ada kaki juga ke? Bodoh lah. Okay. Berasap dia. Weh, ayam tu besar. Sahawit. Dia katalah nama dia sahawit. Tapi dia kata juga macam sambal belacan kan? Ya, kau dah makan? Weh, dia tak tunggu. Biar baca bismillah makan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kejap. Okay, I akan try for the first time. Weh, lembut lah. You punya so, you dip ke? Crusty. Sebab you ambil yang tu, yang garing. You dip You dip. Macam salsa. Sebenarnya kalau korang familiar dengan Arab punya food lah. Dia macam yang salsa dia selalu bagi tu. Yang tomato blend dengan bawang dan daun ketumbar tu. Macam tu rasa dia. Sedap. I suka ni. Dia rasa macam roti puri sikit kan? Yes, betul. Roti puri. I nak try ni. Sekejap. Dengan dia punya ni pula. Sos dia. Ya. So, dia sos dia sama ke lain ni? So, I akan cicah sos lamb shank ni. Of course, lamb akan rasa lain. Ni ayam Okay, you makan lamb, I makan ayam. Dia macam masuk manis-manis sikit. Okay.
So basically siapa yang selalu makan biryani, dia macam ada rendition of Johor punya biryani, KL punya biryani. Entahlah, saya selalu makan mamak punya je macam. Oh, this is I think like similar to what my mum cook. Oh, so lebih macam Johor punya lah. Johoran sikit lah. Sweet sikit. Sweet sikit. Yeah. I think memang mostly bila biryani kambing memang ada taste manis compared to rasa rempah-rempah. Sekejap, I nak rasa juga kambing tu. Okay, Tapi tadi kita baru rasa roti dia tau. So pada pandangan I lah, memang rasa macam roti puri yang kita pemilik review pernah makan roti puri lah. Memang rasa macam roti puri. So ni bukannya you dapat nasi sahaja, tapi you also dapat roti lah. So kenyang lah. So orang macam kenyang gila weh. Okay. Oh my god, so juicy and lamb shank ni potong macam potong dan dia tarik. terpotong. You tengok ni, oh my god. Masih berasa. Be honest, daging dia lembut, senang dimakan. Tak liat langsung. I rasa mesti dia prep tu lama Lama. so that dia punya daging tu Lembut. rasa lembut. Bak sini nak rasa. And then every bite you akan rasa punya rempah. Doh tak payah biryani guna dia. tak payah guna Knife, pisau pun dah boleh tu. Pisang pun boleh. Ayam. Sedap. Lembut gila. Ya. Sangat. Sebagai penggemar kambing ni memang approve lah. I approve gila, sedap weh. Lamb shank dia Macam- layan lah. Lembut, you tak payah pakai pisau pun semua tu. Tapi you dah gaul tak dengan nasi? Okay, let's try nasi. Nasi, okay. 3, 2, 1. Actually nasi dia alone pun sedap. Dia very rich and very wangi ya. Macam you makan, very aromatic. Sesuatu yang lain daripada yang lain. Betul. Yang mak you masak ke atau dekat boleh beli dekat tepi jalan ke, it's different. Betul? Dia punya texture of nasi tak dry sangat, just ada moisture sikit. Memang Betul. sedap. Ni I try dekat dia punya sambal. I pun nak. Actually dia bukan sambal belacan sangat sebab dia tak pedas. Tak, tapi sedap doh. Macam bila you makan nasi ni panas tau. Lepas tu benda ni sejuk. Nampak tak? Dia punya gabungan tu Perfect sedap, perfect gila. Tender gila siut. Okay, I akan rasa ayam dia alone lah, sendiri. Ya Allah. Keluarkan. Ayam dia lembut gila. Lepas tu sedapnya. Lauk dia, okay ni different lah. Daging dia, kambing dia lain. Juicy ayam kan? dia very lain. Walaupun dua-dua lembut. Tapi tekstur sendiri lain. Rasa dia. Tolonglah rasa. Sedap weh. Sedap kan? Sedap kan? Sedap kan? Sedap. Sedap kan? I macam selalunya I akan prefer kambing over ayam. Tapi ayam ni macam sedap weh. You should try. So, marilah kita. Marilah kita mencuba udang galah biryani ni. Okay. Macam mana nak? If you can see, if you can zoom in, dia punya rempah-rempah ni dia masukkan dalam udang galah. Weh, udang dia pun sejenis lembut weh. Wow. Kita tak nak tahu udang galah tu fresh ke tidak. Udang dia very lembut jugalah. Kalau daripada garfu je boleh nampak dah lah kelembutan dia. Tuan. Okay, betul apa yang cakap tadi. Fresh. Sangat fresh. You akan rasa sampai anak tu kak. Sedap. Rasa macam bila you telan tu pada very very soft tau. Like dia macam glides through your, you know. Betul. Side sauce dia ni menambahkan lagi rasa pada biryani. Okay, selain makanan, dia juga ada bagi kita air ni. Apa tadi dia panggil air ni, Wawan? Nama dia? Sarakatul maut. Blue kalakau. Blue lah. Blue kalakau. Okay, Dia macam blue kalakau. Oh, rasa dia macam, kau tahu Pepsi Blue tak? Kan? Macam Pepsi Blue kan? Lama dah tu tak minum nasi tu. OG. Kita OG guys. So rasa macam Pepsi Blue. So lepas makan biryani tu minum air lemon sikit. So detox lah. Tak boleh potong balik lah rasa. Potong balik lah rasa dia. Okay. Tempat ni something yang korang patut try sebab biryani dia rasa lain daripada yang lain. Yang Mana biasa nak kita makan. jumpa biryani ada apa ni? Ada crust. So macam boleh makan
roti bersama nasi. Sebab kat kedai lain kita kena order puri ni separate, betul tak? Puri kau panggil. Taklah, roti ni lah, I tak tahu apa nama dia. Tapi Rasa. rasa dia macam roti puri lah. Ya. So kalau kat kedai lain kita kena order separate, betul? Dah bayar dua benda. Tapi dekat sini korang boleh makan 2 in 1. Berpatutan lah harga di sini. So kalau korang nak datang Punya sini, shock dia macam tengok. Macam Roti. very best tau. Tak apalah makan nasi je. so ada kalau awak benda-benda korang lain. macam nak makan nasi, tak tahu nak makan apa. Nak macam cici-cici je. Datang sini. Confirm tak gaduh dah. Nak makan apa? Nak makan apa? Wow. Apa tu? Nak makan Makan apa? Okay, so I rasa itu je lah yang kita ada untuk hari ni. So thank you Wawa datang join I. Thank you juga sebab jemput I. Dah kita makan untuk lahap semua benda ni. Betul? Kalau tak aku makan seseorang. Okay, so itu je lah yang kita ada untuk Makan Apa episod kali ni. Dan jangan lupa tengok dia punya Instagram untuk Brunch Brasserie. Datang sini rasa ayam dia. Tolonglah rasa ayam dia. Yang ni pun sedap. Semua sedap. Nampak ni. Aku sakit. Itulah. Tajam sis. Okay, so yeah. Jangan lupa komen kat kita orang, recommend kat kita orang tempat makan yang best-best. Kau takut yang viral dia yang sedap, yang penting yang sedap. Yang cantik juga. Komen kat bawah ni, okey, kat mana. So suggest kat kita orang pergi terus. Ni macam kakak-kakak. Akak-akak sangat. Okay. So tu je lah. Okay. Thank you for watching guys. Bye. Makan. Makan. Okay, bye. Guys, dah.